bola tangan. Bola atas, Iban. Bola atas. Bola atas. Bola atas. Kena bagi tahu aku tak bola atas. Iban, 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 Iban. Bola atas. Zarif, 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 Zarif. Sini cepat. Bola atas je. Bola atas je. Kita nak bawa bola. Kita bawa, kita bawa. Kita orang, kita orang. Iban, Iban. Zarif, Zarif, bola atas. Memang budak bola. Hei, jangan ambil bola sepak. Bola atas. Shoot bola atas, shoot bola atas. Bola atas. Ah, go, go, go. Rapat, rapat, rapat. Dia suka empuk bola. Empuk tak boleh.